Congratulations, Swagelok Malaysia, for 40 years of high performance. Happy anniversary, Swagelok Malaysia. Happy 40th anniversary, Swagelok Malaysia. Together we will thrive. Swagelok Malaysia. Happy 40th anniversary. Yeah! Happy 40th anniversary, Swagelok Malaysia. Selamatlah Raya. Selamat ulang tahun ke-40. Swagelok Malaysia, congratulations, you've made 40 years of success and more to come. God bless. Selamat ulang tahun yang ke-40 Swagelok Malaysia. Happy 40th anniversary Swagelok Malaysia. Happy 40th anniversary Swagelok Malaysia. Kami ingin mengucapkan selamat ulang tahun ke-40. Selamat ulang tahun yang ke-40 buat Swagelok Malaysia. Selamat ulang tahun ke-40 Swagelok Malaysia. Happy birthday Swagelok Malaysia. 祝贺 Swagelok Malaysia 明天会更好. Happy 40th anniversary, Swagelok Malaysia. Hi, Swagelok Malaysia. Happy 40th anniversary. Congratulations, Swagelok Malaysia. Well played. Hi, Swagelok Malaysia. Selamat Hari Pengadah ke-40. Gayo Guru Gerai Nyamai. Lantang Senang, Budi Arif. Swagelok Malaysia. Wah, merem melek rasanya. 40 tahun Swagelok Malaysia. Happy anniversary Swagelok Malaysia. Hi Swagelok Malaysia, congratulations and happy 40th anniversary. You are a newbie right now. Swagelok Malaysia, happy 40th anniversary. Hello Swagelok Malaysia. Ngồi chọc lê cho niềm phai lộc. Mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-40. Swagelok Malaysia, God bless. Keep it up. Happy 40th anniversary Swagelok Malaysia. Happy 40th anniversary, Swagelok Malaysia. Happy anniversary, Swagelok Malaysia. Swagelok Malaysia. Selamat ulang tahun yang ke-40, Swagelok Malaysia terbaik. Happy 40th anniversary to Swagelok Malaysia. Selamat ulang tahun ke-40, Swagelok. Selamat ulang tahun yang ke-40, Swagelok Malaysia. Happy 40th anniversary, Swagelok Malaysia. Ni hao, Shi Xuan Zhen Nian Kuai Le, Swagelok Malaysia.
very happy and heartfelt 40 years anniversary wishes to Swagelok Malaysia. Swagelok Malaysia best. Bye. Bye.